kemalangan yang berlaku di Bosnia puluhan tahun yang lalu telah meninggalkan kesan trauma yang berpanjangan di kalangan rakyatnya. Ramai yang terkesan secara emosi sehinggalah ke hari ini. Jadi dia nak menyarankan kepada anda semua untuk menyokong kempen yang dijalankan oleh Islamic Relief, iaitu menyumbang kepada kempen Care for Hunger hari ini juga. Fikir kemanusiaan, fikir Islamic Relief.